Hai, jumpa lagi Masak Apa Kita. Kali ni saya nak masak sup ikan merah. Okey. Ni ikan merah. Bahagian kepala nak buat sup. Tadi beli dekat pasar tani. Okey, ni bahan iris. Bahan iris, bawang 5 biji. Bawang putih 5 biji, 5 ulas. 5 biji mati. Ni 5 ulas bawang putih. Okey, halia 3 inci ke 2 inci. Cili padi, sedikit lengkuas, buah pelaga, kulit kayu manis. Okey, kita letak minyak dulu. Kan meletup pula kuali. Minyak pun tak ada. Okey, ni sayur dia, tomato, daun sup, daun bawang, ni batang bawang, batang daun sup. Okey, lada sula. Okey, okey, jom kita tumis. Masuk halia, bawang putih, bawang, kulit kayu manis, buah pelaga, lengkuas. Okey, kita masak ni bagi garing. Kasih garing dia. Sekejap kita jumpa balik. Okey, bagi garing ya. Sekejap jumpa balik. Dah garing. Kita letak kuah. Air untuk kuah. Agak-agak lah. Kalau nak hirup. Oh, lebih. Kalau nak hirup kuah. Kalau demam boleh hirup kuah dia. Kalau demam kan. Letak lada hitam sikit. Okay. Biarkan dia mendidih. Mendidih, mengelegak. Sekejap kita jumpa balik. Sikit lemon ni. Perahan air limau. Limau nipis boleh, limau kasturi boleh. Okey. Kita bubur ikan. Ni sedap. Ni. Ni. Bahagian pipi. Okey, kita letak cili padi sekali. Kita letak tomato. Daun batang daun sup. Batang daun sup ni batang bawang. Yang ni kita letak kemudian. Okey, kita letak ni lada sula. Okay, dia akan dia merenih. Sekejap lagi jumpa balik. Garam secukupnya ya. Garam secukupnya. Okay, sekejap lagi kita jumpa balik. Okay, kita letak lemon sikit. Okay, kita letak daun sup.
Okay, sup ikan merah kita dah masak. Selamat mencuba ya resepi daripada masak apa kita hashtag mak. Jangan lupa subscribe, like dan share. Sebarang komen sila komen di bawah. Okay, ni bahagian piping. Ni bahagian kepala. Okay, dah jumpa lagi dengan resepi. Assalamualaikum.